white thing up here. Say hi, say hi. Okay, now the master Kanicen with PB 42 cm. Dah jauh, kau lihat tu. Dah baik. Kan comel. Look out. Kan comel. Look out the color. Wah. Kan comel tu. Kosong. That's we call jendol belang. Oh. Lai. Cermat. Peacock. Aduh mak engkau sakit, kena dari kena cucuk. Okey dah. Oh yeah. Okay, sekarang ambil gambar. Ambil gambar.